Memang sukar jika barangan penting seperti pasport dan wang tunai kita hilang di negara orang. Salah satu tips untuk elak menjadi mangsa, utamakan keselamatan dan berhati-hati ketika berada di perantauan. Duta Besar Malaysia ke Perancis, Dato Zamruni Khalid ketika ditemui secara eksklusif bersama RTM berkata, dokumen Malaysia seperti kad pengenalan dan lesen memandu tidak perlu dibawa ke luar negara. Dan penting juga memaklumkan keberadaan di luar negara kepada pihak kedutaan agar memudahkan urusan kecemasan jika ada. Pada bulan Jun sahaja, sebab sempadan kita dibuka pada bulan Mei. So jadi bulan Mei dan bulan Jun tu ramai pelancong daripada Malaysia dah datang. So daripada 28 keseluruhan 28 kes tadi, 11 kes berlaku pada bulan Jun sahaja. Jadi dekat-dekat separuh lah. Daripada 1,785 rakyat Malaysia di Perancis, lebih 700 adalah pelajar Malaysia dan bakinya mencari rezeki di sini. Ada yang sudi berkongsi pengalaman setelah pernah menjadi mangsa pengelok saku di luar negara. Baik, saya pernah dicuri di Barcelona pada 4-5 tahun yang lalu. So, masa tu saya nak balik ke Malaysia. So, on the way pergi airport, saya bersinggah di kafe dan tiba-tiba beg saya hilang. So, boleh tengoklah mereka banyak ada plan yang bagus. So, biasanya mereka ada satu orang yang buat distraction, macam mereka drop duit shilling. Lepas tu ada satu orang lagi pergi ke belakang curi beg. So, masa tu memang bimbanglah, kerana masa tu beg saya ada mengandungi laptop, telefon dan juga pasport. Lepas tu nak pulang. Bawa kad, cash, sikit cash okey, tapi jangan banyak cash lah. Guna debit card atau credit card. Saudara, bukan saja di Paris. Jika anda melawat ke mana-mana luar negara, pastikan utamakan keselamatan anda. Ia penting bagi memudahkan urusan perjalanan kita ke sesuatu destinasi. Kepada anda yang bakal melawat ke luar negara, selamat bercuti. Yang amat penting, utamakan keselamatan anda. Ravin Shanmugam, Paris, RTM.